Lagi saya ada kekuatan, ada boleh menggunakan pengalaman saya dan saya dikehendaki yang pertama oleh parti dan yang kedua oleh orang ramai, saya sedialah berkhidmat. Tetapi ini mustahak, parti dan orang ramai mestilah berkehendakkan saya. Kami di Malaya mempunyai tiga kaum utama, orang Melayu, Cina dan India, yang hidup bersama generasi demi generasi dengan aman, damai dan harmoni. Perbezaan agama dan latar belakang budaya, perbezaan status ekonomi dan sosial tidak pun menjadi rintangan untuk mewujudkan perpaduan nasional ketiga kaum itu. Awal kata yang diucapkan oleh Tun Dr. Ismail pada 17 September 1957 adalah pidato bersejarah buat negara. Kerana Tun Dr. Ismail Abdul Rahman menjadi rakyat Malaysia yang pertama diberi penghormatan untuk berucap di Perhimpunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau PBB. Ketika itu, seluruh dunia memandang tinggi terhadap Malaysia. Biarpun anak Melayu lulusan perubatan Universiti Melbourne ini mewakili negara kecil baharu merdeka. Tetapi dek kerana rasa bangga terhadap keistimewaan yang dimiliki tanah Melayu, seluruh anggota PBB memandang tinggi terhadap Tun Dr. Ismail, seorang anak Melayu mempunyai jati diri Malaysia. Tun Dr. Ismail ini memang orang yang luar biasa. Dan oleh sebab itu, orang yang sesuai untuk mewakili negara ini berucap di peringkat antarabangsa. Dan apa juga percakapan beliau dan apa juga statement yang beliau berikan tentang apa-apa perkara juga, jadi orang selalu suka ambil perhatian. Itulah wajah sebenar Tun Dr. Ismail Abdul Rahman, seorang pemimpin yang menjadi tunggak ketabahan di bawah dua Perdana Menteri. Ya. Tengku dulu ada sistem di sini, dan Tun Raga ada sistem di sini. Ya. Dan bagi saya, bagi timbalan, ya, saya cuba dengan saya, bolehlah mensesuaikan diri saya dengan sistem Tun Abdul Razak ini dan mulik pula iaitu sistem Tun Abdul Razak ini, dan dasarnya pun sama juga lah yang saya suka lah. Yeah. Itu sebablah kita boleh kerjasama baik satu dengan lain. Yeah. Bukannya ahli politik dalam erti kata lazim, tetapi seorang pentadbir yang cekap, wakil negara yang dihormati dan disegani baik dalam maupun di luar negara. Kerana yang ada pada anak kelahiran Johor ini adalah keteguhan moral semula jadi yang tinggi. Terkenal sebagai seorang yang berprinsip, berpandangan jauh serta tegas dalam membezakan mana yang betul dan mana yang salah. Bila saya mencubur diri dalam politik masalah UMNO, pangkat dalam UMNO ni tidak termasuk sekali dalam kiraan saya lah. Yeah. Walaupun saya ahli biasa, ahli jawatan kuasa ataupun tuan negeri, buat negeri saya buat sama jugalah. Bila dia tanya tu, tak boleh helak. Tak boleh helak. Mesti kena jawab. Dan mesti. Dan bila jawab kat dia tu, saya mengambil pendirian. Sebab saya dah tahu dia, semasa dia dalam magiran dulu, you have to tell the truth. Berbekalkan personaliti inilah, Tun Dr. Ismail sentiasa menjadi orang kanan bagi bapa kemerdekaan maupun Perdana Menteri Kedua Malaysia, Tun Abdul Razak. Keistimewaan Tun Dr. Ismail terletak pada akal budi yang bijak mengendalikan kemelut yang melanda, terutama dalam melakukan sesi rundingan damai dan tugas sebagai wakil negara dalam membina hubungan antarabangsa. Beliau bercakap itu, kalau kita tanya duta-duta pada masa itulah, mereka memang sangat menghormati ucapan-ucapan yang diberikan oleh Tun Dr. Ismail. Dan di samping itu juga hubungan dia dengan wakil-wakil ataupun duta-duta daripada negeri-negeri lain itu adalah sangat baik. Antara peristiwa yang melonjakkan nama Tun Dr. Ismail dan imej negara di mata dunia
ialah semasa Tun Dr. Ismail berani berdebat dalam perhimpunan PBB pada 25 September 1957. Bidasan berani beliau terutama dalam soal pertelagahan negara-negara Afrika, Timur Tengah dan Asia sedikit sebanyak telah membuka mata badan dunia itu mengenai masalah negara-negara yang dijajah oleh kuasa besar dan pendirian Malaysia terhadap isu-isu serantau. Dua tahun menjadi duta di Amerika, Tun Dr. Ismail bukan sahaja menimba pengalaman politik yang luas, tetapi dalam waktu yang sama, beliau juga memainkan peranan penting memperkenalkan tanah Melayu yang baru merdeka di peringkat global. Segala pengalaman yang ada telah dimanfaatkan sebaik sahaja kembali ke tanah air. Memegang portfolio Menteri Hal Ehwal Luar Negeri dan Menteri Keselamatan Dalam Negeri telah membawa Tun Dr. Ismail bertindak sebagai tulang belakang dalam meredakan ketegangan hubungan Singapura dan Kuala Lumpur. Begitu juga semasa negara goyah diamuk konfrontasi oleh Indonesia, keberanian Tun Dr. Ismail menegakkan kebenaran telah berjaya mengheret Majlis Keselamatan PBB untuk campur tangan dan akhirnya konfrontasi ditamatkan. Gagasan penubuhan Malaysia diiktiraf oleh PBB. Belajar menerusi pengalaman, Tun Dr. Ismail mencadangkan agar satu dasar berkecuali yang disebut Rancangan Keamanan Ismail dibentuk. Rangka kerja ini membawa kepada penubuhan ASEAN dan persefahaman Zon Bebas ASEAN. Memantapkan lagi kedudukan keselamatan serantau ini, Tun Dr. Ismail menjadi arkitek ulung dalam pembentukan pasukan polis diraja Malaysia. 12 tahun masa diambil oleh Tun untuk menyusun struktur perkhidmatan polis diraja Malaysia dan kebajikan anggota keselamatan tersebut. Hasilnya, polis diraja Malaysia berada dalam senarai pasukan keselamatan terbaik di dunia dan dianugerahkan panji-panji yang di-Pertuan Agong pada tahun 1961. Dari soal keselamatan membawa kepada kebajikan kaum pekerja, Tun Dr. Ismail lah menteri yang bertanggungjawab menetapkan 1 Mei sebagai hari buruh dan cuti umum sebagai langkah menghargai setiap keringat pekerja dalam membangunkan negara. Bila rusuhan kaum berlaku, jadi walaupun beliau sudah bersara dan walaupun beliau tidak dipanggil ya untuk berkhidmat semula, beliau rasa perkhidmatan beliau sangat-sangat diperlukan. Saya jumpa Allah Yarham orang tua saya lah, yeah. Mengatakan bolehkah saya melepaskan daripada ikatan janji saya tidak masuk politik. Tadi dia oleh sebab negara pada masa itu bolehlah. Itu semasa Mei 13 itu, ya. Jadi pada fikiran saya lah, saya dapat menolong banyak sedikit. Patutlah saya masuk semula menolong negeri. Peristiwa hitam 13 Mei membawa kepada penubuhan Majlis Gerakan Negara atau Mageran dan juga Perisytiharan Darurat 1969. Waktu inilah kecekapan Tun Dr. Ismail sebagai juru runding ditagih oleh negara untuk mengusai segala kekusutan dalam masyarakat. Sebagai penolong pengarah dalam Majlis Perundingan Negara, Tun Dr. Ismail telah meletakkan perpaduan dan hubungan antara kaum sebagai asas untuk menjernihkan kekeruhan. Tan Siew Sin yang menerajui MCA dipujuk agar tidak keluar daripada perikatan. Tujuannya agar rakyat tidak berpecah belah, keselamatan awam dipertingkatkan, rukun negara diperkenalkan dan dasar ekonomi baru dibentuk. Begitulah yang tersurat dalam perjalanan hidup Tun Dr. Ismail Abdul Rahman, pemimpin yang terus menyumbang jasa sehingga ke akhir hayat. Anak Melayu pertama yang dianugerahkan ijazah kedoktoran dari Melbourne, rakyat Malaysia yang pertama mendapat gelaran Tun, pemimpin ulung Malaya yang berucap di perhimpunan PBB dan seorang wira negara yang tegas, jujur dan berani bersuara biarpun melepasi sempadan negara. Beliaulah kejora timur yang telah menaikkan imej Malaysia di mata dunia. Kepetahan menyatakan pendirian negara
membuat masyarakat luar mengagumi pandangan anak Melayu dari negara yang baharu merdeka. Tetapi itulah Tun Dr. Ismail. Apa yang dilakukan adalah untuk negara dan bangsa. Perjuangan demi keselamatan dan keharmonian rakyat buat generasi selepas merdeka.